memang dah digunakan dah seluruh dunia dah main dah, dan ni asal daripada China. Mm-hmm. Iaitu dia dimainkan secara official, secara rasmi dimainkan di Olympic Beijing 2008. Bila dah main kat Olympic Beijing 2008, maknanya dia punya kualiti tu memang baguslah, dia jaga, dia terjamin keselamatan dia semua. Jadi kalau kita contoh eh, saya pasang sekejap, masukkan kaki macam kita pakai kasut. Lepas tu kita ambil depan ni. Lepas tu macam biasa, relax, dia tak susah pun. Benda boleh pakai, semua orang budak pun boleh pakai. Ni kita masuk ke sini, tarik sikit, boleh ketat. Ketat tu penting, tapi jangan ketat sangat, nanti sakit. Kalau tak ketat lah, nanti longgar. Keselesaan sendiri. Kita masukkan dia, kita tarik. Lepas tu, tutup. Sama juga macam bawah ni. Kita masukkan dia. Kita masukkan dia baik-baik. Nampak-nampak cantik sikit. Lepas tu, kita masuk kat sini. Kita tarik, bagi sedap-sedap rasa. Lepas tu, kita tutup. Macam tu je. Macam payah rasa kan? Sama juga dengan belakang ni pun ada sekali. Ini untuk kita punya genggaman kaki belakang lah. Supaya nanti...